Didi sing vokal. Kri. Heeh, ambek. Sing konsonan. Huruf apa ae jenenge? F. Heeh. R. Yo. Endi sing vokal, Mbak? Huruf B. Bentar. Jangan sini. Ayo. Mana ae vokal? O sama E. Konsonan? R sama S. Ya. Vokal dia ae huruf apa? B. I. A. Mm-mm. Konsonan? H. S. Y. M. Aku belum ya. Nah. Mana vokal? Vokal ini. Ayo Del, mana vokal? I sama A. Mm-mm. Konsonan? E sama S. Ya. E sama A. Konsonan? T sama L. Mm-mm. Kalian di vokal? U, I. Konsonan? K, N, N, G. Mana vokal? E sama A. Konsonan? M sama R sama H. Kau? E, A, T, A. Konsonan? M, R, H, M, K, D. Vokal? I, A, U. Konsonan? H, J. Vokal? U sama I. Konsonan? T, T sama H. Vokal? I. Konsonan? P, N, K. Vokal? I, U. Konsonan? B, N. Vokal? U. Konsonan? N sama K. Vokal? Vokal? I sama A. Konsonan? H, T, M. Vokal? O, A, E. Konsonan? R, N, Y. Vokal? A, U, A, U. Konsonan? B, B. Aku tak. Vokal? I, A. Konsonan? J, N, G, G. Vokal? A. O sama A. Konsonan? C, K, L, T. Vokal? A, U. Konsonan? S, T. Ayo. Vokal? T. Vokal? U sama A. Konsonan? T. Vokal? I, A. Konsonan? T, G. Vokal? E, A. Konsonan? M, P, T. Oke. 27 nih ke 8 ke 9. Ayo, vokal. I sama A. Konsonan? L sama M. Vokal? E, A. Konsonan? M, M. Ayo, vokal. U sama U. Konsonan? T sama C sama H. Oke. Vokal? E, A, A. Konsonan? D, L, P, N. Vokal? E, I, A. Konsonan? S, M, B, L, N. Vokal? E, U, U. Konsonan? S, B,